Laporan berikutnya, Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati telah menyumbangkan bantuan berupa peralatan elektrik kepada dua pertubuhan di Kuching pada Khamis. Hadir menyempurnakan program tersebut ialah Presiden Sabati yang juga isteri Premier Sarawak, Puan Sri Dato' Amar Jumaani Tun Tuanku Bujang. Beliau memulakan lawatan pertama di Cheshire Home di Jalan Ong Tiang Sui Kuching untuk menyerahkan sebuah peti sejuk dan mengagihkan makanan. Puan Sri Dato' Amar Jumaani kemudiannya berangkat menuju ke Sarawak Society for the Blind SSB untuk menyerahkan dua ketua elektrik, periuk tekanan dan penyembur air tekanan tinggi. Sumbangan yang disampaikan adalah untuk menggalakkan pembuatan biskut dan kuih menjelang musim perayaan nanti dan untuk aktiviti-aktiviti warga SSB.